tak apa, duduk. Perkenalkan diri. Nama saya Rosjib, umur saya 23 tahun. Saya merupakan fresh grad daripada... Dah cukup. Nanti pun saya lupa juga. Ada bawa resume? Ada. Ni daripada Google Image. Google Image? Kira pergi praktikal je? Haa, 3 bulan. 3 bulan. Bagus. Kita tengah cari orang yang ada 10 tahun experience dalam bidang. Boleh multitask. Jadi awak boleh jadi cleaner, cuci toilet. Awak boleh jadi admin, kosong cek barang, buat kopi untuk saya. Ini semua bagus tau untuk resume awak, untuk portfolio awak akan datang ni. Macam best. Tapi kita tak ada bajet nak bayar tu. Jadi awak ada kenderaan? Ada. Ada apa-apa soalan lagi? Gaji berapa? Working hour berapa lama? Ada insurans tak? Ada dapat kopi percuma tak? Ada awak cantik tak? Tak ada. Okey, jadi saya setujulah ambil awak bekerja dekat sini. Dengan gaji RM1,500 sebulan. Awak kenal ni? Jadi itulah. Tak apa, lama-lama awak kerja nanti ada increment juga akan dapat. Itulah. Okay. Saya pun dah tak ada pilihan lain dah sebenarnya. I love my job. Everybody.